Okay, so kita akan start dengan example 14 dahulu. Okay, kita akan start with example 14. Okay, so for example 14, soalan ni macam quite different sikit. So, Miss akan buatkanlah soalan ni. Okay, so untuk example 14, dia kata a radius of Mercury circular orbits, a radius of the Mercury circular orbit of the Sun is 5.7 times 10 to the power of 7 kilometer. So, dia dah bagi radius. Lepas tu dia kata the Mercury travels around its orbit in 88 days. Okay, in 88 days. So 88 days ni adalah period dia. Okay, sebab apa period? Sebab dia kata Mercury travels around this orbit in 88 days. Maksudnya masa untuk Mercury ambil untuk pusing satu orbit tu adalah 88 hari. So 88 hari tu adalah kita punya period lah. Okay, lepas tu dia suruh calculate the linear speed of the Mercury. Dia nak linear speed and also the radial acceleration. Okay, so kita akan calculate speed dulu. So Miss tunjuk macam mana nak buat. Okay, so first, dia dah bagi period equals to 88 days. Cuma 88 days ni is not in SI unit. So, kita kena tukar dia kepada SI unit. So, 88, one day I have 24 hours. Okay, so 88 kita akan darab dulu dengan 24. 1 hour has 60 minutes. Okay, and 1 minute has 60 seconds. So, kita kena ubah dia sampai ke second. So, again, one day has 24 hours. 1 hour has 60 minutes, 1 minute has 60 seconds. Okay, so kita dapatlah period equals to 7603200 seconds. So this is the period dalam SI unit which is in seconds. Okay, lepas itu dia nak kita calculate linear speed which is dia nak kita cari V. Tapi yang kita ada sekarang, kita ada period. So kita tahu period equals to 2 pi over omega. Okay, so kita masukkan 7603200 equals to 2 pi over omega. So kita dapatlah omega equals to 8.2 times 10 to the power of negative 7 rad per second. Okay. So this is omega. Tapi dia tak nak omega, dia nak V. So kita gunalah formula ni balik. V equals to R omega. So kita masukkan radius dia which is 5.79 times 10 to the power of 7 kilometer. So kena buka lagi . So dia 5.79 times 10 to the power of 7. Lepas tu dia kilo. So kilo, so kena buka lagi lah. Darab 3. Sebab kita nak SI unit dia which is meter. Lepas tu dengan omega which is 8.2 times 10 to the power of negative 7. So kita dapatlah linear speed equals to berapa ? Oh ni. 4.78 times 10 to the power of 4 meter per second. Okay. So this is for the linear speed. Okay. Lepas itu, untuk radial acceleration, nama lain radial acceleration adalah centripetal acceleration which is AC. Okay, nama lain centripetal acceleration adalah radial acceleration. So yang kedua sebenarnya nak kita cari radial acceleration. So kita tahu AC equals to V squared over R. So masukkan sahaja nilai which is 4.78 times 10 to the power of 4. Jangan lupa squared over R radius dia which is 5.79 times 10 to the power of 7. Again sebab dia kilometer tu kena darab lagi 3. So kita akan dapat centripetal acceleration equals to 0.039 meter per second squared. Okay, faham tak? Faham tak? Faham. Faham Alright, so begitulah kisahnya. So that's how kita buat example 14. So bila korang baca case, korang jangan takut tiba-tiba macam alamak ada mercury apa pula ni. So don't be scared of the case tu lah. Awak baca je pasal awak keluar equation. So awak dah tahu dia dah bagi R, dia dah bagi period. So cari je lah linear speed and radial acceleration. Okay, apa-apa soalan sebelum Miss teruskan? Any questions? Okay. Okay, alright. Okay, so kita teruskan kepada example yang ke-15. Okay, for this one, okay, yang ini soalan ni pun unik sikit juga. So, Miss explain. Okay, untuk yang ini, dia ada a rope attached to a bucket of water. Okay, so bayangkan ni bucket water. Tak apalah, Miss pandang balik lah. Okay, so basically, okay, so dia akan buat circular motion. Dia akan buat circular motion macam ni. So, bucket water tu, bila dia dekat bawah, dia akan macam ni.
Boleh lah. Okay, so ni bucket water tu. Lepas tu bila dia dekat atas, dia macam ni. Awak boleh bayangkan ke? Dah lah. Okay, so bucket water tu ni dekat bawah dengan dekat atas. Okay, so bila dia dekat bawah, free body diagram dia ada weight ke bawah and also dia ada tension ke atas. Okay, centripetal acceleration is always towards the center. So untuk case bila dia dekat bawah, centripetal acceleration dia ke atas. Okay, bila case dia dekat atas, free body diagram dia akan weight ke bawah. Okay, tension pun ke bawah juga. Okay, sebab tali tu kan ke sini kan. So tension dia ke bawah, weight dia pun ke bawah juga. Okay, dan centripetal acceleration ke tengah. Okay, so bila awak tengok dua-dua free body diagram ni, okay, kita ada weight dan kita ada tension. Force mana, adakah weight ataupun tension yang contribute kepada circular motion? Force mana yang tolong untuk membuat tolong bali ni pusing dalam circular motion? Adakah tension ataupun weight? Tension. Tension, okay, very good. Dia adalah tension. Sebab apa tension? Sebab awak tengok bila dia dekat bawah, yang sama direction dengan acceleration adalah tension. Bila tension kita ke bawah, acceleration kita pun ke bawah. So we know sebenarnya tension yang contribute untuk bali ini membuat circular motion. Okay, kita dah tahu dah tension yang penting. Okay, yang kedua, tension akan maksimum dekat bawah ke dekat atas? Maximum tension dia adakah bila dia dekat bawah ni ataupun bila dia dekat atas? Kat mana yang akan berlaku maximum tension? Dekat bawah. Kat bawah, okay, very good. So dekat sini adalah T maximum dan dekat sini adalah tension minimum. Okay, kita dah faham yang itu, lepas tu baru kita continue baca balik soalan. Dia kata is rotated in a vertical circle, lepas tu dia dah bagi radius. Okay, lepas tu dia kata calculate the minimum speed, okay, minimum speed of the bucket such that the water will not spill out. So kalau water tu tak spill out, maksudnya dia berjaya buat circular motion itu dengan jayanya. Kalau water itu spill out, maksudnya circular motion tu tak berjaya lah. Okay, that one you need to understand. Again, I repeat, if the water does not spill out, that means the bucket can make a complete circular motion. Okay, tapi kalau air tu spill out, if the water spills out, that means bucket tu tak dapat buat circular motion yang complete. Okay, so kita tahu bucket ni sekarang dia adalah case, okay, untuk, kejap. Okay, untuk dia berjaya buat circular motion dengan jayanya, yang penting adalah tension dia kena cukup. Okay, sebab tadi kan kita kata force tension tu yang akan tolong dia buat circular motion. So tension dia kena cukup. Kita tahu kat bawah ni memang tension adalah maksimum. So we don't have to worry, kat bawah ni memang akan okay je. Yang problem ni adalah kat atas. Okay, tension adalah minimum. So kita kena make sure dengan tension yang minimum ini, bucket tu still mampu pusing. So kita akan guna free body diagram untuk bucket bila dia dekat atas. Okay, and it's a vertical circular motion. So sum of Fy equals to MAC. And sebabkan dia adalah vertical, so yang ni adalah equals to FC lah. Okay, lepas tu kita tengok kita ada force apa. Kita ada negative tension tolak dengan negative weight equals to minus MAC. Kenapa minus? Sebab tension ke bawah, weight pun ke bawah. Again kita ambil point di mana tension adalah minimum. Kita nak tengok, kalau air tu tumpah, air tu takkan tumpah bila dia dekat bawah. Air tu akan tumpah bila dia dekat atas. Okay, air tu takkan tumpah bila dia dekat bawah. Air akan tumpah bila dia dekat atas. So sebab tu kita ambil free body diagram untuk bila dia dekat atas. Okay, and then, okay, you have to understand if the water spills out, maksudnya kalau air tu tumpah, okay, if the water spills out, maksudnya tension equals to 0. Okay, kenapa tension equals to 0? Maksudnya kalau air tu tumpah, dia tak dapat buat circular motion. Bila dia tak dapat buat circular motion, maksudnya tension kita dah tak ada. Okay, so what kita akan buat adalah kita akan jadikan tension ni equals to 0. Okay, lepas itu kita teruskan. Okay, yang ni kita akan buka kepada negative mg, yang ini akan jadi negative mv squared over r. Okay, both side kita akan cut mass dia. Okay, so kita akan tinggal dengan belah sini, G dia which is 9.81, negative pun boleh cut juga.
Okay, dan kat sini adalah velocity dan R, which is 0.70. So kita akan dapat the velocity ataupun the linear speed equals to 2.62 meter per second. Okay, maksudnya bila speed dia adalah yang ini, air akan tumpah. Okay, bila speed dia adalah 2.62, air akan tumpah. Sekarang korang kena faham, ni bukan kes kereta. Kalau untuk baldi dan untuk kita pusingkan dia, lagi laju, lagilah tak tumpah. Okay, lagi kita buat benda tu dengan lagi laju, lagilah air itu tak akan tumpah. Kalau kita buat benda tu slow, dia akan tumpah. Sebab tu dia kata dia nak minimum speed. Okay, so minimum speed dia sama dengan 2.62. Kalau, if the velocity is smaller than 2.62 meter per second, air akan tumpah ke tak akan tumpah? Kalau kita pusingkan dengan velocity yang lebih kecil daripada 2.62, air akan tumpah ke tak akan tumpah? Tumpah, air akan tumpah. So kalau lagi slow, if the velocity dia lagi kecil daripada itu, the water will spill out. So kita buat equal lah. Less than or equals to 2.62, the water will spill out. Tapi kalau kita pusingkan dia dengan velocity yang lebih besar daripada 2.62, the water will not spill out. So lagi laju kita buat, lagi dia tak akan spill out lah. The water will not spill out. Okay, so awak kena faham. Kes ni dia opposite dengan kereta. Kalau kereta lagi laju kita bawa, lagilah terbabas. Kalau yang ini, lagi laju kita bawa, lagi dia boleh pusing. Okay, so sebab tu dia opposite. Sebab tu kat sini adalah minimum speed. Sebab tu dia bukan maximum speed. Okay, so you have to understand tension adalah minimum. Kenapa kita pilih tempat adalah tension adalah minimum? Sebab tension tu yang akan contribute untuk dia buat circular motion. Okay, so kalau circular motion tu tak ada, maksudnya tension kita akan jadi zero. So bila dia jadi zero, so kita tahulah velocity yang kita dapat ni adalah velocity bila tension tak ada. So kalau kita pusingkan baldi itu dengan 2.62 ataupun lebih kecil, air itu akan keluar. Kalau lagi laju daripada 2.62, the water will not spill out. Okay, untuk example 14 dengan 15. If you're okay, press 1. If you're not okay, press 2. Kalau ada soalan boleh tanya terus Miss, kalau soalan ni saya pakai formula acceleration terus boleh ke? Oh, okay, awak buat acceleration equals to? V square over R. Okay, lepas tu? Tapi dapat jawapan sama. Tak boleh. Sebab nanti awak takkan dapat markah kat konsep yang di mana tension tu jadi zero. Okay, Miss. Alright, sebab kat sini nanti awak akan dapat markah konsep bila tension jadi zero, maksudnya examiner tahulah yang awak faham. Bila tension jadi zero, maksudnya air tu akan spill out. So awak kena buat juga cara yang ini. Okay, ini ada question. Sebelum kita masuk tutorial. Faham yang pasal minimum dengan maximum speed? Miss, tengok je example 14 tadi. Tengok example 14, okay. Ya, yang ada soalan. Saya terlupa nak tukar yang kilometer tu. I see, alright. Kita ambil dulu. Tadi macam ada soalan ke daripada orang lain? Tak ada, okay. Miss. Ya. Tanya kalau tension dia kat bawah maksimum kan? Tension dia kat bawah is maximum. Then macam mana cakap akan ada situation yang string to break atau takkan rope to break? No, tak ada. Kalau dia takkan ada situation di mana string to break. Maksudnya sebab sekarang dia nak spill out kan. So usually tak ada case bila spring to break. Yang itu usually chapter 4. Untuk circular motion tak ada case bila spring to break. Just you have to understand bila tension tu kat bawah dia adalah maksimum. So air tu takkan tumpah basically bila dia kat bawah. Air tu have a higher tendency untuk tumpah bila dia kat atas. Okay. Okay. Azim dah? Miss scroll balik boleh? Boleh. Alright, okay. Okay dah example 15 everyone okay? Ada berapa soalan lagi? Kita nak masuk tutorial dah ni. 1, 2, 3. Alright, kita ada. Okay, so kita masuk soalan objektif tutorial. Okay, soalan objektif. Korang make sure korang buat tau soalan objektif. Kadang-kadang Miss tengok korang hantar tutorial tu macam tiba-tiba soalan objektif dia ada di situ. So make sure you do
Alright, okay. So for objective question number 1. So dia kata a child whirls a ball at the end of a rope in a uniform circular motion. Which of the following statement is not true? Yeah, which of the following statement is not true? Okay, type your answer dekat chat box. Jangan hantar dulu. Okay, type your answer dekat chat box. Sama ada A, B, C or D. Okay, now you can press send. Okay, lagi-lagi make sure everyone bisa tengok jawapan semua orang. Ada macam, okay. Alright, okay, so very good. Okay, ada yang jawab B dan ada yang jawab D juga. Alright, okay, tak apa, Miss explain Okay, untuk yang number 1, dia kata the speed of the ball is constant. So you have to remember circular motion. Allah, jauh lah pula. Kejap circular motion. Okay, circular motion, speed dia is always constant. Constant and uniform speed. Okay, yang tak constant adalah velocity dia. Velocity dia hanya direction sahaja change. Okay, tapi dalam chapter ni kita guna the term linear velocity. So linear velocity membawa maksud speed dalam chapter ni. Sebab tu VU sentiasa positif dan kita tak payah, we don't have to take the direction untuk velocity. Okay, so ibarat dalam chapter ni sebenarnya kita guna speed lah. Okay, so for this chapter, okay, so for this chapter, speed of the ball is constant. So yang ni betul lah. Okay, velocity of the ball is constant. Velocity tak constant. So this one is wrong. Velocity is not constant. Sebab apa? Sebab the direction of the velocity changes. So velocity is not constant. Radius, constant lah. Radius kita mesti constant. Okay, lepas tu ada juga yang confused dengan the magnitude of the ball's acceleration is constant. Kita tengok formula. Kita tahu AC equals to V squared over R. Ke V squared kat sini merujuk kepada speed. Okay, so speed kita is constant. Yang ini adalah constant. Our radius pun constant juga. Okay, speed kita constant, radius kita pun constant juga. Jadinya centripetal acceleration kita will also be constant. Okay, so yang ini jawapan dia, yang ni pun it's true lah. It's constant, so it betul. Okay, so jawapan dia adalah B. Okay, faham? Faham. Faham Alright, okay, so that one is untuk nombor 1. Okay, untuk nombor 2 pula, type your answer dekat chat box. Jangan hantar dulu. Type your answer dekat chat box. A, B, C or D. Dah hantar dah, kita tak perlu hantar lah. Alright, okay. So, okay, very good. So, jawapan dia adalah C. Sebab apa C? Sebab velocity is always tangent. So, ini adalah direction velocity. Okay, and acceleration is always towards the center. So, kalau yang ini adalah circular track dia, direction of velocity akan ke atas. So, that's why answer kita adalah C. Velocity is to the right and acceleration is upwards. Okay. Lepas tu kita masuk soalan yang ketiga pula. Okay, soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga dia kata centripetal force. Okay, tak apa, yang ni bisa explain Soalan yang ketiga dia kata a centripetal force is applied to an eraser moving with a constant speed V in a horizontal circle of radius R. If the same force is applied but the radius is half, what happens to the speed of the eraser? Okay, untuk senangkan awak jawab soalan macam ini. Soalan macam ni boleh keluar untuk UPS sebab dia tak ada nilai. Dia tak considered as calculation, dia considered as concept. Okay, so contoh kita akan start untuk senangkan hidup kita tulis dulu equation F equals to mv squared over R. Okay, untuk bagi kita nampak apa yang berlaku, kita boleh kita masukkan nilai supaya kita nampak. Okay, so contoh Miss letak initially V adalah 2. Okay, initial V adalah 2. Lepas tu Miss letak mass dia, contoh Miss letak 3 lah. Okay, contoh Miss letak 3 mass dia. And contoh radius dia Miss letak 10. Okay, this is just, awak boleh pilih apa-apa nilai. Kita nak just tengok dia punya force berapa.
Okay, contoh dia masukkan mass dia 3, velocity dia 2 squared over 10. Kita akan dapat 1.2. Force dia equals to 1.2 Newton. Okay, yang ini adalah case yang initial. So maksudnya yang ini adalah velocity yang initial, radius yang initial, mass yang initial sebelum dia menjadi setengah. Okay, lepas tu case yang sekarang adalah radius dah menjadi setengah. So radius yang new telah menjadi 5 meter. So kita nak tengok what happens to the speed ataupun the constant speed lah. What happens to the speed bila radius kita dah menjadi 5. Okay, so apa yang kita buat adalah kita guna balik equation ni. F equals to mv squared over r. Okay, so kita masukkan force tu sebagai 1.2. Mass kita masukkan sebagai 3 and velocity kita nak cari. Okay, bahagi dengan r yang baru which is 5. So kita akan dapat the new velocity equals to square root 2 meter per second. Okay, so jadinya sebab sekarang bila awak rearrange balik kan, bila equation F equals to mv squared over r, bila awak rearrange balik awak akan dapat v squared equals to fr over m, and then v ni dia akan jadi square root. So bila r dia jadi half kat sini, dia akan reduce by half. Okay, dia akan reduce by half. Dia punya ni. So sama jugalah. So if kita compare balik velocity yang ini dengan velocity yang initial, kita nampak dia akan berkurangan sebanyak square root of 2. Okay. Macam ni kita nak compare dia, awak ambil je nilai yang lebih besar bahagi dengan nilai yang lebih kecil, awak akan nampak dia akan reduce by square root of 2. Oleh itu jawapan dia adalah decrease by a factor of square root 2. Okay, so it's up to you. Awak nak masukkan nilai sebab macam Miss tak suka tengok huruf banyak-banyak. So I tend untuk masukkan nilai. It's up to you, you nak assume berapa. Okay, you masukkan je nilai. So you akan nampak bila velocity tu jadi yang baru, bila kita guna R yang lebih kecil, what happens to the velocity. Kalau awak tak nak guna nilai, awak boleh guna formula ini. So bila awak susun dia, automatically awak boleh nampak dia akan berkurangan sebanyak setengah. Okay, faham tak? Faham tak? Ya. Okay. Macam ni kita nak dapat difference tu, kita ambil 2, kita bahagi dengan, kita ambil yang initial bahagi dengan yang final. So kalau awak ambil 2 bahagi dengan square root 2, awak akan dapat square root 2 balik. So perbezaan antara yang initial dengan yang final adalah set 2. Okay, macam nak tahu dia decrease ke increase, kalau awak tekan kalkulator awak set 2, awak akan dapat 1.4. So 1.4 tu lebih kecil daripada 2. So sebab tu dia decrease and dia decrease by set 2. Set tu sebab apa? Sebab again awak ambil yang initial which is 2, awak tekan kalkulator, lepas tu awak bahagi dengan square root 2 which is nilai yang final. So awak akan dapat set 2. So sebab tu dia decrease by set 2. Okay, faham tak? Faham Yang lain faham? If you're okay, press 1. If you're not okay, press 2. Okay, everyone looks okay. So let's move on kepada soalan nombor 4. Okay, soalan nombor 4, nombor 4A. Okay, 4A dia kata an object travels around a circumference of a circle radius 2 meter with a rate of 60 revolution per minute. Dia nak kita cari angular speed. Okay, yang ni Miss nak orang volunteer lah. Soalan ni very direct. 4A1. Seorang volunteer please. Saya nak, Miss. Alright. Saya Miss. Everyone. Okay, yang saya lagi seorang tu 4A2, okay? Untuk part A1, dia dah kasih angular speed, cuma kita perlu ubah. Okay, dia dah bagi angular speed, cuma kita perlu ubah. Okay, very good. So omega sebenarnya sama dengan 60 revolution per minute. Kita kena ubah kepada apa ya? Minit tu kita kena ubah kepada
Okay, revolution kita kena ubah kepada Revolution kita kena ubah kepada radian. okay, very good. Minit kita kena ubah kepada Second. okay, very good. Okay, so sekarang kita try ubah. So macam mana nak ubah dia? 60 Mhm. darab 2 pi. Okay, very good. So 1 revolution sama dengan 2 pi radian. So darab dengan 2 pi. Okay, 1 minute. Per 60. Okay, very good. Sebab 1 minute is 60 seconds. So kita akan bahagi dengan 60. Dapat berapa? 6.28 radian per second. Alright, okay, very good. 6.28 radian per second. Alright, okay, very good. Okay, that one is untuk angular speed. Okay, yang 4A2 pula linear speed. Siapa tadi Miss tak dapat yang lagi seorang yang nak volunteer untuk 4A2? Saya. Alright, okay. 4A2 dia nak minta linear speed around the circle. Mhm. So linear speed tu V lah. So V sama dengan R omega. Alright, okay. Um, R dia berapa? R dia 2. Alright, 2 okay. pi. R dia 2 sorry. 2 je R dia kan? 2. Okay. Omega? Omega dia 2 pi. Omega dia adalah 2 pi ataupun 6.28. Dapat berapa, Syami? Dapat 4 pi ataupun 12.57 Unit? meter per second. Alright, okay, meter per second ataupun 4 pi meter per second. Yang mana-mana satu is accepted Alright, okay, very good, thank you. So yang itu adalah untuk angular speed and linear speed. Yang ni very direct. Okay, so Miss yakinlah korang boleh buat. Okay, so kita teruskan. Ada apa-apa soalan? 1, 2, 3, alright. Okay, untuk B. Okay, untuk B pula. Another volunteer untuk B yang ni pun very direct. Saya. Gaduh. Okay, siapa nak dulu? Saya. Okay, kita bagi Dania dulu. Lepas tu yang B tu lagi seorang pula, okay? Okay, apa ni mula dekat soalan dia dah bagi mass dengan AC. Lepas tu formula dia MC sama dengan MAC. FC sama dengan MAC. Alright, okay, lepas tu jawapan dia 35N. okay, kita masukkan dulu. Mass dia adalah 3.5. Acceleration dia adalah 10. So dapat 35 Newton. Alright, okay, very good. Thank you, Dania. Okay. Alright, okay, yang kedua pula. Siapa tadi? Amma aku? Saya. Okay. Nak cari speed guna formula tu. Saya guna formula AC tu. Okay, AC equals to? V square over R. V square over R, okay. Lepas tu? Acceleration tu AC tu dia dah bagi 10.0. Okay, very good. Lepas tu? Lepas tu radius V kita kena cari. Radius? Lepas tu radius dia dah bagi 6.5. Alright, okay. So dapat berapa velocity? Speed dia? 8.06 Okay, 8 unit? ms/1. Alright, okay, very Meter per second. good. Okay, so yang itu adalah untuk yang B. Alright, okay. Miss. Ya? Kalau guna formula FC equal to MAC tu boleh kan? Boleh untuk yang ni ke? Untuk yang ni maksudnya awak nak guna balik. Oh, maksudnya awak guna FC equals to MV square over R. MV square over R. Boleh, can. Thank you, Miss. Alright. Okay, so yang ini adalah soalan nombor 4. Soalan nombor 4 very direct. Okay, kita teruskan ya. Kita teruskan kepada soalan yang kelima. Okay, soalan kelima, Miss perlukan seorang volunteer untuk free body diagram dulu. Free body diagram of the car. Nak try, Miss? Alright. Dia punya weight ke bawah, Okay, good. Teruskan. N ke atas, Normal force ke atas. Okay. dengan dia punya friction ke belakang. Awak buat ke sini kan? Okay, centripetal acceleration awak ke mana? Dia ke Awak lukis free body diagram daripada sini, betul tak? Sebab tu friction awak ke sini kan? Okay, centripetal acceleration ke mana? cuba ikut yang
Dia ikut yang, tak apa, try je, salah tak apa, it's okay. Kalau friction awak ke sini, okay, this is your friction ke sini, ni kan circle kita kan. This is our circle. Boleh dah nampak macam circle sikit. Okay, so friction awak ke situ. And then centripetal acceleration awak akan ke mana? Ke dalam. Ke dalam juga. So sama direction dengan friction, betul? Ya. Okay, so very good. So kalau kat free body diagram, centripetal acceleration awak akan ke sini. Dia Correct? sama dengan friction. Yes, dia akan sama dengan friction. Very good. Okay, thank you untuk free body diagram. Okay, next person volunteer untuk equation Saya. untuk X component. Alright. Okay, untuk X Okay, Miss. Untuk yang ni So, saya guna formula FC equals to sum of fx Okay. equals to MSC. Alright, okay. Satu, kita dah tahu fx tu ada friction tadi. Friction sahaja, ada apa lagi tak dekat X component? Tak ada. Tak ada, friction sahaja. Okay, very good. So equals to? Itu tu MSC tadi. Lepas tu kita tukarkan MV square over R. Okay, so friction equals to mv square over r. Okay. Lepas tu yang tadi tu kita boleh, friction tu kita boleh tukar yang apa? Mu n. Mu n. Okay, very good. Mu n equals to mv square over r. Macam mana nak cari n ni? N tu kita cari Fy dia. Okay, so sum of fy equals to? 0. Kenapa 0? Sebab dia ke sana. Dia ke sana, maksudnya dia horizontal circular motion or vertical circular motion? Horizontal. Horizontal, so sebab tu y component dia akan equals to 0 lah. Okay, untuk y component kita ada force apa? Normal force dengan weight. Okay, normal force dengan weight equals to 0. So weight dia negatif, so normal force equals to? mg. So masukkan nilai mass dia. Masuk. Awak tak masuk ke? Potong. Awak tak masuk. Awak potong. Okay, tak apa, kita padam balik. Okay, so yang ini adalah equation number 1. This one is equation number 2. So awak sub masuk sub equation 1 into equation 2, betul? Betul. Alright, okay. So dia akan jadi mu mg equals to mv square over r. Okay, lepas tu? Lepas tu yang ni saya jadikan V tu pada rumus dia. Saya potong M. Okay, potong M. So V tu jadikan kat depan. Okay, V tu jadi kat depan. Okay, susah juga tu. Okay, lepas tu teruskan V square equals to? Mu GR. Mu GR. Okay. Lepas tu? Lepas tu masukkan nilai dia 0.5. Okay, so Mu dia dah bagi tu. Mu dia dah bagi. Alright, okay, 0.5. G adalah 9.81. R dia berapa? 35. Alright, okay, so V dapat? V dapat 13.1 ms negatif 1. 13.1, okay. So, Miss nak tanya, kalau kereta tu, contoh kereta tu tengah speed dia adalah 13.2, apa akan terjadi ya? Mesin saya kan? Kat awak. Apa akan terjadi kalau speed dia lebih daripada 13.1, contohnya jadi 13.2. What happen? Dia tak apa, try je. Salah tak apa. sekejap. Dia terbang, dia lari sikit. Ya, dia akan skid dan dia akan terbabas. Okay, very good. Sebab yang ini adalah maximum speed. Okay, yang ni adalah maximum speed supaya dia tak terbabas dan dia berjaya buat circular motion itu dengan jayanya. Alright, okay. So that one is untuk nombor 5A1. Okay, thank you Azim. Okay, seterusnya kepada yang so far yang ni everyone okay tak? So far yang ni everyone okay? Korang tak semestinya perlu buat equation macam ni. Contoh kalau kat sini awak dah masukkan nilai, awak dapatkan normal dalam bentuk nilai pun boleh. Dan awak masukkan normal dalam bentuk nilai kat sini. Okay, yang penting maths awak betul lah. Okay, boleh Miss teruskan kepada yang nombor 2. Yang nombor 2 ni, dia sahaja je guna bahasa yang bagi nampak gempak sikit. Tapi sebenarnya dia nak benda yang sama je. Dia kata, suppose that the car travels on this curve on a wet day and begins to skid. So kenapa hari yang hujan, okay, kalau hari yang hujan, bila
bila bawa lagi laju, lagi senang untuk terbabas. Okay, lagi senang untuk terbabas sebab sebenarnya pada hari yang hujan, jalan raya tu licin. Sebab apa dia licin? Sebab sebenarnya mu dia, dia punya coefficient of friction. Coefficient of friction maksudnya betapa kasarnya permukaan itu. So bila hari yang hujan, permukaan itu menjadi lebih licin. So, sebab itu mu dia pun akan reduce lah, mu dia pun akan jadi lebih kecil. Okay, so sekarang dia kata suppose that the car travels on this curve on a wet day. Maksudnya jalan yang sama ni travels on a curve on a wet day and begins to skid when the speed reaches 8 meter per second. Okay, dia begin to skid. So maksudnya kalau dia begin to skid, dia baru nak start skid. Dia tak terbabas lagi. Okay, dia baru nak start skid tapi dia tak terbabas lagi. Maksudnya circular motion itu masih ada. Okay, circular motion itu masih ada. So dia nak kita cari speed dia dah bagi. Maksudnya bila dia bawa 8 meter per second, dia mula terbabas. So sekarang kalau sebelum ni, kalau hari yang tak hujan dia adalah 13.10. Kalau hari yang hujan dia jadi 8. Itu je lah maksudnya. Okay, so dia kata calculate the coefficient of static friction. Okay, siapa nak try untuk 5A2? anyone? Salah tak apa. Nak try, Miss? Alright. Okay, saya buat FC sama dengan sum of FX sama dengan MAC. Alright, okay, very good. Sama dengan MAC. Okay, next. Lepas tu saya buat friction sama dengan MAC. Friction sama dengan MAC. Aha. Lepas tu friction tukar kepada mu N sama dengan MAC. Ya, N saya tukar kepada MG. N awak gantikan dengan MG. Alright, okay, boleh. Equals to kejap Miss salin balik yang ni Miss buka lah kepada kau nak biarkan dia sebagai MAC. Buka kan? Terus lah. Okay, buka terus MV Buka square terus. over. Alright. So mu, mass dia adalah, mass kita ni berapa? 1005. 1005 darab dengan G which is 9.81. Okay, awak cancel ke mass tu? Saya cancel yang M. Okay, kejap kita cancel lah. Okay, so kita cancel mass ni dengan mass ni cancel. Okay, lepas tu? Lepas tu saya gantikan terus 9 pada 9.81. Okay. So mu, kita nak cari mu. So G mu. 9.81. Okay, velocity dia awak masukkan berapa? 8. Alright. Okay, so 8 square over R dia adalah? 35. Okay, very good. So mu dapat berapa? 0.186. 0.186. Ada unit tak? Tak ada. Tak ada. Alright, okay, very good. Okay. So sama je, case dia sama je, cuma bila dia kata begins to skid, dia tak skid lagi. So sebenarnya centripetal force dia masih ada lah and masih sama. Fx dia equals to MAC. Again you have to start daripada awal. Awak tak boleh terus guna V equals to mu GR. Cannot you have to start daripada awal dan masukkan balik nilai. Okay, if betul, make sure you mark your work Okay, yang itu adalah soalan nombor 5A. Miss, Ya? kalau yang kan dia mu n kan, kalau saya gantikan n tu, sebab atas tu saya cari nilai untuk normal force. So dia Masukkan nilai. Boleh. Okay. Alright. Okay, so boleh Miss teruskan. Any other questions? Miss teruskan Okay, nombor 5B. Okay, nombor 5B dia nak kita cari, dia dah bagi diameter of the Ferris wheel ni. Okay, and it rotates with a rate of 4 revolution per minute. Dia nak kita cari acceleration. Okay, one volunteer untuk cari acceleration please. One volunteer untuk cari acceleration, come. Alright. Terus tapi awak tak mute ke? Awak tak unmute ke? Siapa tadi tu? Sorry ni. Tak apa. Okay. Mula-mula saya cari V dia dulu, Miss. Awak cari video. Tapi saya cari omega dulu. Cari omega dulu. Okay, sebab sekarang dia bagi omega. Daripada 4 RPM. Okay, 4 RPM. Apa maksud RPM? Saya buat 4
revolution per minute. Alright, okay, very good. So 4 darab dengan 2 pi per dengan 60. Alright, okay, very good. So dapat berapa omega? Okay, lepas tu dapat omega 0.42 radian per saat. Okay, 0.42 radian per second. Alright, okay, good. Okay, lepas tu? Lepas tu saya pakai formula V sama dengan R omega untuk cari V. Untuk cari V. R dia R berapa? dia 9. 9, very good. So kita dia yang dibagi adalah diameter. So kita kena bahagi 2. So dapatkan 9. Okay, dan omega adalah 0.42. So dapat berapa V dia? 3.78 meter per saat. 3.78 meter per second. Okay, good. Okay, lepas dah dapat V, macam mana kita nak cari acceleration? Lepas tu nak cari AC sama dengan V kuasa 2 per R. Okay, good. So V kuasa 2 adalah 3.78 kuasa 2. R dia adalah 9. Dapat berapa? 1.59 meter per second per negatif 2. Okay, meter per second square. Alright, okay, very good. Thank you, Azim. Okay, so yang itu adalah untuk acceleration. So dia dah bagi ya, ingat RPM adalah revolution per minute. So awak kena tukar revolution per minute kepada meter per, awak kena tukar kepada radian per second. So awak darab je lah dengan 2 pi over 60. So dapatlah radian per second. Lepas tu apa lagi? Pasal awak kena cari V dulu. V equals to R omega. Awak cari dulu V, then awak masukkan sahaja nilai dia. Okay, so yang itu adalah untuk acceleration. Okay, next. Next, kita nak cari the magnitude of the force which the seat exerted on the 6 kg person. Apa yang dia nak? Dia nak magnitude of the force which the seat exerted on the 60 kg person. Dia nak force apa tu? Normal force. Normal force, very good. So yang kat sini dia menunjukkan adalah dia nak normal force. Okay, so Miss perlukan seorang volunteer untuk mencari normal force untuk titik A. Free body diagram dululah, free body diagram untuk titik A. Titik A adalah bila dia dekat atas. Okay, volunteers. Alright. Yang untuk A, normal force ke atas, weight ke bawah, acceleration dia ke bawah. Alright, okay, very good. Now, weight ke bawah, acceleration dia pun ke bawah. Okay, sebab apa acceleration dia bawah? Sebab dia ni point A. So, acceleration dia towards the center which is AC. Alright, okay, teruskan. Lepas tu? And then guna formula FC is equal to summation of Fy equal to MAC sebab dia guna vertical circular motion. Very good. Sum of FC equals to sum of Fy equals to MAC sebab dia adalah vertical circular motion. And Y component kita ada force apa? Normal force minus weight is equal to negative MAC. Okay, very good. Okay, lepas itu kita nak cari normal force kan. So then what do we do next? Saya pindahkan yang weight tu pergi sebelah. So it's MAC plus MG. Negative MAC plus MG, alright. And then masuk nilai. Mass dia. Mass dia adalah 60. 60. AC adalah 1.58. 1.58, alright. Tambah dengan MG adalah 60. Darab dengan 9.81. Dapat berapa? 493.2 Newton. 493 point berapa? 2. Oh, okay, 493.2 Newton. Alright, okay, very good. So this one is untuk normal force dekat point A. Okay, very good. Okay, untuk point B pula. Seterusnya, next volunteer please. Next volunteer, come. Saya ke? Oh, nak ke? Boleh je. Saya boleh je. Alright. So dia punya normal force dia ke atas. Alright, okay, good. Lagi? Weight dia ke bawah. Alright. Centripetal acceleration dia? Ke atas. Okay, very good. Okay, lepas tu? Lepas tu pakai formula yang force tu, FC tu. Equals to Fy equals to MAC. Equals to MAC. Alright, okay. Lepas tu? Itu N tolak W. N tolak dengan W equals to? MB square apa?
Awak buka ke boleh juga mv square over r. Okay, lepas tu n equals to mg plus dia kita so kita akan plus lah. Okay, lepas tu masukkan nilai. Okay, ni skip lah part yang masukkan nilai tu awak buat Okay, so dapat berapa? Normal force untuk B 683.86. 683.86. Alright, okay. Alright, okay, very good. Okay, so sama jugalah point A dengan point B. Yang lainnya adalah direction of acceleration dia. So disebabkan direction centripetal acceleration dia adalah different, so kita akan dapat jawapan yang lain. Okay, so that one is untuk nombor 5B. Okay, so far if you're okay, press 1. If you're not okay, press 2. Alright, okay. Everyone seems okay. So kita teruskan kepada soalan nombor 6. Okay, soalan nombor 6 ni macam Miss try explain lah to you sebab dia banyak maths sebenarnya. Okay, so untuk soalan nombor 6. Okay, so first dia nak kita sketch free body diagram. So untuk sketch free body diagram, kita tahu kita akan ada weight downwards. Okay, dan kita akan ada tension ke atas macam ni. Okay, dia akan mengikutlah direction of the string ni. Okay, lepas itu, so this is your free body diagram. Sepatutnya free body diagram macam ni je, tak ada benda lain dah. Okay, free body diagram macam ini sahaja. Okay, lepas itu dia kata the string has a length of 0.5 meter. So kat sini length dia adalah 0.5 meter. Sekejap, I nak besarkan sedikit. Okay, so length dia adalah 0.5 meter and then it makes an angle of 30 degrees with the vertical. So 30 degrees with the vertical. So bila tension, okay, bila dia macam ni and then tension kita kan kat sini kan, ni adalah y-axis kita. So and kat sini pun akan jadi 30 degree juga. Okay, sebab dia adalah z. Okay, if awak tengok kat sini titik ni dan kat sini, so dia adalah z. So ni angle kita kat sini is 30 degrees. Okay, so kita akan ada, this one is our x component. Okay, this one is our y component. So kat sini kita akan ada, bila kita resolve kat sini kita akan ada tx and here kita akan ada ty. Okay, lepas itu, okay, angle tengok angle dekat sini adalah sama dengan angle dekat sini. So 30 degrees kita kat situ. So bila kita dah ada tx dengan ty, then what we do is kita tulis dulu equation dia sebab kita tak nak confuse nanti. So ingat tx dengan ty, angle kita sekarang dikepit oleh vektor and dy axis. Okay, angle di antara vektor and dy axis. So yang akan menjadi cos adalah y component kita. Okay, so tx akan jadi t cos 30 degree. Cara nak ingat dia, bila angle tu dekat y, salah, kejap. Y yang akan jadi cos. Okay, y yang akan jadi cos t cos 30 degree. Bila angle tu dekat y, yang champion adalah y. So sebab tu y adalah cos. Okay, so yang C kat sini. So dia dekat y, so y akan jadi cos dan x akan jadi sin. T sin 30 degree. Okay, now that we have calculate the tx dengan ty, so apa yang kita buat next adalah kita kena cari radius. Sekarang kita tak tahu radius ni berapa. So kita lukis dulu triangle yang sama. So this is the triangle. So kat sini is 30 degree, kat sini adalah r, kat sini adalah length yang dia bagi which is 0.5. So untuk cari r, kita akan guna sin. So sin theta equals to opposite over hypotenuse. This one is our opposite, ni opposite daripada angle, and this one is kita punya hypotenuse lah. Okay, so sin 30 degree equals to opposite dia adalah r and hypotenuse dia adalah 0.5. So r equals to 0.5 sin 30 degree. So kita akan dapat r equals to 0.25 meter. Okay, now we have the r, then we have tx dengan ty. So barulah kita buat equation. Okay, so kita buat sum of fx and also equation untuk sum of fy. Cumanya sekarang, adakah dia adalah vertical ataupun horizontal circular motion? Vertical or horizontal circular motion? Horizontal. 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 Very good. So dia adalah horizontal circular motion. So fx yang akan jadi MAC. Yang ini akan sama dengan centripetal force kita which is FC. Fy akan sama dengan kosong. Okay, lepas itu kita tengok dekat x component. Again, this is your x component. This is your y component. Okay, dekat x component kita hanya ada tx sahaja.
Okay, dekat X component kita ada TX sahaja. So kita tulis TX equals to, boleh buka dia lah kepada mv squared over r. Okay, again centripetal acceleration dia akan masuk ke sini. So ni direction of centripetal acceleration. Okay, so dia positif jugalah. Okay, lepas itu kita akan bukakan dia kepada mv squared over r. Dan kita masukkan TX. TX kita dah cari kat sini. TX is actually T sin theta. Okay, TX is T sin theta. So kita masukkan TX which is T sin 30 degree equals to mv squared dan kita masukkan R sekali. Kita tahu R dia adalah 0.25. Okay. Sampai sini maybe kita akan sama tapi lepas tu maybe akan lain. Tapi apa yang Miss buat ni up to you tak semestinya awak kena buat cara Miss. Tapi apa yang Miss buat adalah Miss tak suka sin 30 ni kat sini. So Miss ambil sin 30 ni, Miss bahagi dengan benda yang kat sini. So dia akan jadi T equals to 1 over 0.25. Miss bahagi lagi dengan sin 30. Okay, lepas tu kat sini ada mv squared. So bila Miss buat benda tu, Miss akan dapat T equals to 8 mv squared. So awak tekan calculator 1 over 0.25. Okay, 1 over 0.25. Bahagi lagi dengan sin 30, awak akan dapat 8. Okay, so dia 8 mv squared. So yang ini Miss jadikan sebagai equation number 1. Okay, untuk y component pula, y component kita ada ty. Okay, ty and also kita ada w. Kita ada w and ty. So dia akan jadi ty ke atas, so ty yang positif tolak dengan w equals to 0. So sebenarnya ty akan sama dengan mg. Ty kita dah dapat ke atas, ty is t cos 30. So kita gantikan ty dengan t cos 30 equals to mg. Okay, yang ini adalah equation yang kedua. And then what I did was, Miss sub equation 1 into equation 2. Okay, Miss sub masuk equation 1 into equation 2. Okay, so Miss masukkan 8 mv squared ni ke dalam t yang ini. Okay, lepas itu dia jadi, so dia akan jadi 8 mv squared cos 30 equals to mg. So baru Miss potong mass dia dan kita cari, masukkan nilai dan carilah velocity dia. So dia jadi 8v squared equals to 11.33. So Miss dapat velocity dia equals to 1.19 ms negative 1. So this is the speed yang Miss dapat. Cara awak buat tak perlu exactly sama dengan Miss. Janji. Okay, janji kat sini and kat sini sama. Lepas tu final answer kita sama. Then awak akan dapat markah dah. Everything else in between adalah maths. So cara awak solvekan dia is up to you. Janji kita punya initial ni, force kita betul. Yang warna hijau Miss letak dalam kotak ni semua adalah konsep fizik. So kalau ada janji yang itu betul dan awak dapat jawapan yang sama, then your working is accepted. Okay, ada apa-apa soalan tak? Ada apa-apa soalan? Boleh, faham tak? Faham Alright, okay. So that one is untuk nombor 6, 2. Okay, lepas dah dapat speed. Okay, lepas dah dapat speed, dia nak kita cari dia punya period. Okay, yang ini korang boleh take over. Siapa nak volunteer balik? Kita bisa carikan speed. Macam nak cari period daripada speed tu? Saya nak. Alright. Formula period T sama dengan 2 pi over omega. Lepas tu cari omega dia. Okay, cari omega. So daripada rumus V sama dengan R. Masukkan nilai V dengan R. Okay, so V adalah 1.19. R dia berapa? R dia kita dah cari tadi which is 0.25. 0.25. Alright, okay, so dengan omega. So dapat berapa omega? Omega dia dapat 4.76 radian per second. Okay, very good. Lepas dah dapat omega? Masukkan dalam rumus period balik. Alright, very good. 2 pi over omega which is 4.76. Dapat berapa period? 1.32 second. 1.32 seconds. Alright, okay, very good. So that's how kita calculate period bila kita dah tahu dia punya nilai untuk speed dia.
Okay, lepas tu untuk yang keempat, untuk tension, awak pilihlah equation mana-mana yang awak ada, sama ada equation 1 or equation 2 yang awak ada, it's up to you. Contoh macam untuk Miss ambil equation 1 ni lah. So tension equals to 8 mv squared. So Miss masukkan balik nilai. 8, mass dia dah bagi kan 0.2. Ada tak mass dia? Kau Miss tak nampak? Mass dia bagi ke tak? Dekat soalan madam. Ada. Dekat soalan. Okay, kat soalan ada. So mass dia adalah 0.2 and then V squared dia adalah, so kita masukkan je lah 1.19 squared. So kita dapat tension dia which is 2.27 Newton. So itulah alkisahnya untuk soalan nombor berapa ni? Nombor 6. Okay. Soalan ni quite common lah. Usually soalan PSPM akan berbentuk begini. Dia akan suruh you lukis free body diagram, lepas tu dia akan suruh you cari speed, lepas tu dia akan suruh you cari something else in between tu. Okay. So that is how you jawab soalan nombor 6. Okay, if you are okay for me to teruskan, tekan nombor 2. If awak nak Miss ulang balik ke, tak faham ke, tekan 1. Kalau ada soalan boleh tanya terus Ada soalan ke? Jawapan saya lari sikit. Jawapan awak lari sikit. 1.4. Tak apa, okey je. Janji depan dia 1.1 something tu dan okey lagi. Alright. Okay, so that one is soalan nombor 6. So kita teruskan kepada soalan nombor 7. Soalan nombor 7 pun is exactly the cara yang sama sahaja. So Miss explain lagi Ada sesiapa nak volunteer tak untuk explain soalan nombor 7? Ada tak? Tak ada. Miss, Ya? saya nak cuba tapi saya guna formula lain. Tak apa. Awak try je. Okay. Okay, so kita lukis dulu free body diagram. Free body diagram tu macam mana? Free body diagram dia, W dia ke bawah. Okay, weight dia ke bawah, alright. Lepas tu tension dia ke kanan sengit ke atas sikit. Alright, okay, so tension ke sini. Lepas tu theta dia 37. Theta dia kat mana? Dekat sebelah, dengan yang paksi Y. Dekat y-axis. So kat sini adalah 37. Sebab apa? Sebab dia kata 37 with the vertical. So maksudnya dia dekat y-axis lah. Okay, so that one is our free body diagram. Okay, lepas tu dia tanya, dia tak nampak sikit. Nampak tak? Okay. Dia tanya speed. Saya guna formula V. Square root. Okay. RG sin theta. Oh, maksudnya awak guna formula tu terus ke? Oh, kejap Miss fikir. R tu awak cari dulu tak? R tu saya tahu R sama dengan L sin theta. So saya dah terus masukkan dalam form tu. Macam mana? Okay, boleh je. Maksudnya untuk sekarang boleh je lah. It's accepted je. Cuma waktu exam nanti, tak mungkin awak boleh hafal formula tu kan? So that's why lebih baik untuk awak derive balik equation tu. Okay. Dia tak salah. Cuma ni macam nanti waktu exam, awak tak mungkin awak nak sebab susah nak hafal banyak sangat formula. So it's better for you to derive balik equation tu. So kita cari satu-satu balik lah. Okay. Okay, nak try tak derive dia? Ke nak tengok Miss derive? Miss lah. Okay, Miss, okay. Alright, okay. So, okay, lepas tu kita dah ada angle kat situ. So, kita boleh bawa keluar triangle dia. Okay, everyone make sure tengok walaupun awak dah dapat tu, tapi macam bila awak dengar balik, maybe awak akan ingat lagi. So, sekarang kita tahu angle kat sini adalah 37 degree. Okay, so this one is our hypotenuse. Hypotenuse adalah length of the pendulum bulb yang dia bagi. So, kat sini 60 cm. So, 60 cm Miss tukar terus kepada 0.6 meter. Okay, dan kita tahu radius adalah kat bawah ni.
Okay, so dia akan jadi, untuk triangle ni kita akan guna sine. Again sine theta equals to opposite over hypotenuse. So this is our opposite and this is our hypotenuse. So sine 37 equals to opposite which is R, hypotenuse adalah 0.6. So kita dapat R equals to 0.361 meter. Okay, lepas dah dapat R, lepas dah dapat R, so kita akan buat benda yang sama balik. Sum of Fy dengan sum of Fx. Okay, sekarang yang ini adalah horizontal or vertical circular motion? Conical pendulum, horizontal or vertical? Horizontal. Horizontal. Very good. So sum of, kenapa duduk Fy ni? Horizontal. Okay, horizontal. Okay, very good. Okay, sum of Fy equals to dengan sum of Fx. Okay, so bila horizontal, sum of Fx yang akan equals to MAC. And kita tahu centripetal force kita pun dekat Fx lah. So ini adalah FC. Okay, yang Fy akan sama dengan kosong. Okay, so Fy sama dengan kosong. Again, kita tengok kita ada force apa dekat Y component. Okay, dekat Y component kita ada Ty and also W. Okay, so Ty ke atas, so positif Ty. Tolak dengan W equals to 0. Untuk X component kita ada Tx sahaja. So Tx akan equals to MAC ataupun kita boleh buka terus kepada MV squared over R. So again kita ingat balik angle sekarang berada dekat Y axis. So Ty yang akan menjadi champion. So bila jadi champion dia akan jadi T cos 37 degree. Tx akan menjadi sin sebab tak ada angle kat dia. T sin 37 degree. So kita masukkan sahaja. Okay, so kita gantikan Ty dengan T cos 37 equals to mg. Okay. And then lepas tu kita biarkan je lah yang macam biarkan yang tu dulu. Lepas tu kat sini kita ada T sin 37 equals to mv squared over R. R kita dah dapat tadi which is 0.361. Okay. Lepas itu, okay, Miss buat benda yang sama yang macam Miss buat tadi which is T equals to, Miss jadikan dia 1 over 0.361. Lepas tu Miss bahagi dengan sin 37. Yang MV squared ni Miss factorize out. Okay, so kalau awak tekan kalkulator 1 over 0.361 bahagi dengan sin 37, you akan dapat T equals to 4.603 mv squared. So ini equation 1, yang ini equation yang kedua. Lepas tu Miss teruskan sub equation 1 into equation 2. So kita gantikan yang ini ke dalam yang ini. Okay, so dia akan jadi 4.603 mv squared cos 37 equals to mg. Lepas tu kita cut lah mass ni. Mass ni boleh cut and then you akan dapat 4.603 v squared equals to 9.81 okay, over 0.799 cos 37 tadi tu. So kita akan dapat v equals to 1.63 meter per second. Begitulah. That's how kita cari. So sama je, cara dia sama je dengan yang tadi tu. Cara you solve according to maths tu is up to you Miss tak suka tengok huruf banyak-banyak. So sebab tu sin 37 ni pun Miss buka siap-siap. Tapi if you okay dengan huruf, then awak buatlah cara awak. Okay, janji again yang janji yang paling penting dekat sini sama. Sampai sini kena sama. Kira sampai sini, sampai sini. Sampai sini kena sama. And then our final answer. Everything else in between adalah maths. Yang ini pun ada markah tau, so yang ni jangan tinggal. Okay, so that is how kita cari the speed. Okay, boleh tak? Boleh? Boleh, Miss. Alright. Okay, now that kita dah ada speed, next what we do is kita kena cari angular velocity. Dah ada speed, macam mana nak cari angular velocity? Any volunteers please? Pakai formula V equal to R omega. Okay, very good. V equals to R omega. R kita adalah 0.361. Omega berapa? Omega lah yang kita nak cari. Kita nak cari apa ni? Kita nak cari omega. Okay. So V dia adalah 1.63. So omega dapat berapa? 4.53 radian per second. 4.53 radian per second. Okay, very good. Thank you. Okay, now that we have omega, kita dah siap lah yang ketiga. Yang keempat,
Okay, yang keempat dia kata if the angle remains unchanged, maksudnya angle kita sama but a longer string is used. Maksudnya yang dia ubah adalah dia ubah L kat sini. Okay, yang dia ubah L dekat sini. Length of the string is used. Will the angular velocity decrease, stay the same or increase? Okay, so cara kita nak buat dia adalah kita guna formula, kita tahu omega, kita nak tengok omega kan. So kita guna omega equals to V over R. Okay, lepas itu kita tahu untuk R dia, okay, R ni daripada sini R kita akan ambil length darab dengan sin theta. So formula untuk R sebenarnya adalah L sin theta. Daripada sini ni kan length dia darab dengan sin theta. So kalau length dia increase, R dia akan Increase. radius dia pun akan increase juga. Okay, very good. And kalau radius dia increase, ni V tau, yang atas ni V, yang bawah ni R. Kalau radius dia increase, what happens to the omega? Decrease. Sebab bila yang ini naik, yang ni dia inversely. So kalau radius increase, yang ini akan decrease. So again, when our length increases, okay, the radius increases. With the increase of radius, the angular speed will decrease. Buat ayat sendiri. Miss ulang balik When the length increases, the radius of the circle will increase. Okay. With the increase of the radius, the angular speed will decrease. Awak tulis juga equation ni. Okay, lepas tu baru awak buat ayat. Okay, so that is untuk soalan yang ke-7. Okay, if everyone is okay so far, press 1. Kalau rasa macam dah pening, boleh press 2. Miss, kalau boleh tak saya nak buktikan yang untuk cari omega ni, saya assume longer string tu macam satu nilai yang lagi tinggi daripada yang sebelum ni. Boleh? Lepas tu saya Pasal awak dapat tak omega yang lagi kecil? Dapat. Kan? Tapi awak kena cakap kat situ lah, awak kena tulis kat situ let, contohnya awak kata let length be, contohnya length yang asal adalah 60 cm kan, contohnya awak let length to be 70 cm. So bila awak tulis let ni, examiner akan faham macam, awak bagi contoh, macam tu. Okay? Okay, Miss. Alright. Okay, so yang itu adalah untuk soalan yang ke-7. Soalan yang ke-8 pendulum lagi. Dia macam tak kreatif soalan tutur kali ni. Tapi tak apa, kita layan je lah. Okay, so untuk soalan nombor 8 adalah soalan pendulum lagi. Cuma kali ni dia nak kita cari theta. So this one is quite different also. So Miss explain juga. Okay, cumanya kali ni dia dah bagi mass. Dia dah bagi R. Okay, yang paling best dia dah bagi R. Kita tak payah cari R dah. Okay, and dia bagi linear speed which is 2 meter per second. Okay, lepas itu, okay, what you need to do is, lukis dulu free body diagram. Okay, first things first, lukis dulu free body diagram. Weight ke bawah, tension ke atas ke kanan sikit. So this is your tension. And then kita ada TX kat sini and also TY kat sini. Okay, bertabah je guys, sikit je lagi. Kalau korang ngantuk, korang makanlah something sambil mendengar. Okay, and then dia bagi angle dekat vertical which is theta. Okay, angle kat vertical which is theta. So angle kat sini pun theta juga. So again, TY akan jadi T cos theta. TX akan menjadi T sin theta. Cuma theta tu kita tak tahu berapa sekarang. Okay, radius dia dah bagi. So kita boleh terus buka equation Fx dengan Fy. So again, yang ini adalah horizontal circular motion. So sum of Fx equals to Fc jugalah dulu. Fc equals to sum of Fx equals to mv squared over R. Okay, lepas itu, okay, Fx kita ada satu sahaja force dekat sini which is Tx. Okay, so Tx equals to mv square over R. Okay, and then Tx dia adalah T sin theta. So T sin theta equals to mv square over R. So kita boleh masukkan nilai teruslah. Mass dia adalah 0.25. V dia adalah 2 squared
over R which is 0.3. So kita dapat equation yang pertama which is T sin theta equals to 3.33. Okay, so this one is our first equation. Okay, lepas tu kita buat untuk Y pula. Sum of Fy equals to 0. Y kita ada 2 which is kita ada Ty and also weight. Ty ke atas, so Ty tolak dengan weight equals to 0. So Ty akan sama dengan weight and Ty is also T cos theta which is equals to mg. And then kita masukkan sahaja nilai, so kita akan dapat another equation T cos theta equals to masukkanlah nilai mass 0.25 darab 9.81, awak akan dapat 2.45. So this one is equation yang kedua. Okay, sekarang kita nak cari theta. Okay, kita nak cari theta. Kita ada cos and kita ada sin. Okay, untuk cari theta yang paling senang apa yang kita boleh buat adalah kita ambil equation satu, kita bahagi dengan equation yang kedua. Okay, kita ambil equation satu, kita bahagi dengan equation yang kedua. Equation satu adalah T sin theta bahagi equation yang kedua which is T cos theta. Okay, sin theta adalah 3.33 bahagi dengan 2.45. So T ni boleh cancel. Sin bahagi cos kita akan dapat tangent theta equals to, tak tahu equals to berapa kejap. 3.33 bahagi dengan 2.45. 1.36. Okay, so theta equals to 53.66 degrees. Okay, so cara dia sama saja, cuma dia lain sikit dengan yang depan sebab yang depan dia bagi theta, dia suruh kita cari R, tapi kali ni dia bagi R and you have to find theta. Okay, so cara yang paling senang untuk kita cari theta adalah kita ambil satu equation yang sin bahagi equation yang cos supaya kita boleh cancel off the yang tension untuk dapatkan theta. Okay. So far okay, faham tak? Faham? Faham. Alright. Okay, so dah dapat theta. Next question dia nak kita cari tension. So untuk tension kita guna baliklah equation yang mana-mana yang awak nak guna. So contoh Miss guna balik untuk nombor 2, Miss guna balik T cos theta equals to 3.33. So Miss masukkan balik tension cos dengan theta dia which is 53.66. Kejap. Salah. Okay, kejap soalannya sin. Okay. T sin theta. Okay, yang ni pun sin. Okay, Miss guna equation yang pertama. So sepatutnya 3.33 and then Miss dapat tension equals to 4.13 Newton. Okay, awak nak guna equation yang kedua pun boleh, awak nak guna equation yang pertama pun boleh. It's up to you. Okay, lepas itu yang soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga dia minta kita, dia kata okay, dia kata what happened ni? Okay, kejap. Okay. Soalan yang ketiga dia kata if the speed is increased, how will it affect the circular motion of the bob? So kalau kita increasekan speed, what will happen? Okay, kita tengok equation V equals to R omega. Kalau speed dia increase, R ni constant tak? Radius kita constant atau tak constant? Constant. Radius kita adalah constant. Okay. Kalau speed kita increase, what happens to our omega? Increase or decrease? Increase. Increase as well. So bila our speed increase, omega pun akan increase juga. Okay, bila omega increase, kita kaitkan dengan equation yang lagi satu which is T equals to 2 pi over omega. Bila our omega increase, T ni adalah period time taken untuk buat satu oscillation. Bila omega increase, what happens to our period? Decrease or increase? Decrease. So bila period decrease, maksudnya time taken untuk buat satu oscillation lebih pendek. Okay, time taken untuk buat satu oscillation lebih pendek. Jadinya bila time taken untuk buat satu oscillation lebih pendek, okay, so kita boleh buat kat sini. Therefore, the number, maksudnya bilangan, okay, the number of rotations in 1 second will increase. Okay, tengok bila
bila period awak decrease, bila period decrease, masa untuk buat satu oscillation lebih pendek. So kalau contoh Miss ambil contohnya untuk buat satu oscillation dia hanya perlu 0.2 saat contohnya. So dalam satu saat dia boleh buat lagi banyak oscillation. Dalam satu jangka masa dia boleh buat lagi banyak oscillation. Sebab apa? Sebab time taken untuk buat satu oscillation dah jadi lebih pendek. So the time taken decreases. So bila time taken dia decrease, dalam satu saat ada banyaklah oscillation yang dia dah berjaya buat. Therefore the number of rotations in 1 second will increase. Faham tak? Miss, so maksudnya kalau dia suruh cakap, dia macam soalan tu state effect of the circular motion tu, kita kena cakap pasal dia punya period of one tak, dia bukan pasal period sebenarnya kita nak kata yang benda ni lebih laju. Dia tak semestinya kita cakap pasal period, tapi kita nak kata yang banyak rotations can be made. So maksudnya macam dia lagi berpusing dengan lebih laju lah, tu je yang kita nak cakap sebenarnya. Faham tak? Bagi banyak rotations yang dia boleh buat dalam satu saat. Tapi basically kita kaitkan dengan period jugalah. Kalau kita cuma mention pasal nilai omega meningkat, boleh ke? Okay, kalau nilai omega meningkat, kita tak nampak. Nilai omega meningkat, so what happens? What happens to your circular motion kalau omega naik? So sebab tu kita kena kaitkan dengan something yang kita nampak. So apa yang kita nampak adalah kita nampak berapa rotation dia boleh buat dalam satu saat. So sebab tu kita kaitkan balik, kita kata dia boleh buat banyak rotation dalam satu saat. So benda tu kita boleh kira, kita boleh nampak benda tu. Kalau omega, kita akan macam, so what happens kalau omega naik? Macam tu. Okay, faham tak? Miss, kalau relatekan dengan centripetal acceleration dia, tak boleh? Centripetal acceleration, so awak kata centripetal acceleration dia? Increase since dia punya velocity increase. Boleh juga, kan? Okay. Yang tu can juga. Okay, so begitulah. Okay, Miss teruskan boleh? Miss teruskan Soalan nombor 8 dah. Okay, soalan nombor 8 dah. Kita ke soalan nombor berapa ni? Oh my god. Okay, kita ke soalan nombor 9 dululah. Soalan nombor 9. Tak naklah kita buat soalan nombor 10 dulu. Miss pening lah. Miss tak pening lah soalan nombor 9. Cuma macam tak best sangat. Dia macam banyak sangat dah benda. Kita tengok benda yang lain dulu. Okay, untuk soalan nombor 10, kita pergi ke soalan nombor 10 dulu Okay, untuk soalan nombor 10, yang ini dia kata copy the path and indicate the direction of velocity and acceleration. Okay, dekat point B ni, okay, dekat sini sampai sini dia buat linear motion biasa je. Bila kereta tu pusing sini sampai sini, dia akan buat circular motion. So, dekat point B, ke manakah direction velocity kita? Dekat point B, ke manakah downwards. Very good. So ni adalah Allah, tak betul aku. Okay, this is the direction of the velocity. The direction of velocity is downwards. Okay, how about the direction of the centripetal acceleration? Ke mana? To the right. Ke kanan, to the right. So dia adalah AC akan ke sini. So tu je lah yang awak kena lukis. Okay, so that's how you indicate the direction untuk AC and also untuk V. Miss. Ya? Kalau yang V tu saya buat 90 darjah daripada direction A boleh tak? Tak boleh. Sebab 90 darjah boleh kat sini pun 90 darjah, kat sini pun 90 darjah, kat sini pun 90 darjah. Faham tak semua? Okay, faham. So sebab dia nak specifically dekat point B kan, so awak kata velocity dia downwards lah. Okay, sebab dia tangent. Tapi awak faham kan kenapa dia downwards? Faham. Alright, okay. Yang kedua, dia nak kita calculate the centripetal acceleration. Okay, I need some volunteers untuk 10-2 please. Saya lah. Alright. Saya buat AC sama dengan V squared over R. Alright. Sama 15.3 over 5.3. Dapat 44.17 meter per second. 3 dapat berapa tadi? Sorry again. 44.17.
meter per second. Alright, okay, very good. So dia dah bagi speed, dia dah bagi radius, awak masukkan sahaja, dapatlah centripetal acceleration. Okay, next, another volunteer untuk nombor 3, centripetal force. Come. Saya try lagi. Can I try? Alright, okay. Aishka. Yes, apa tadi? Teruskan. Saya lah. Okay. AC sama dengan MAC. Lepas tu M saya 950. 950 AC. AC 44.17. Okay, dapat berapa centripetal acceleration, centripetal force? Saya dapat yang panjang punya tu 41,961.5. 61.5. Alright, unit? Newton. N. Alright, okay, very good. So yang ini adalah centripetal force dia. Okay, lepas itu, so kita masukkan sajalah nilai AC dengan mass tadi. Lepas tu untuk yang nombor 4, dia nak kita determine the magnitude and the direction of the frictional force. Okay, so sekarang kita tahu yang ini adalah horizontal circular motion, which is sum of Fx equals to MAC. Okay, sum of Fx equals to MAC. So dia akan jadi Fx, dia akan jadi friction lah. Friction equals to, sebab yang ada, yang force yang ada untuk horizontal ni adalah friction sahaja. Okay, so friction akan sama dengan centripetal force sebenarnya. So nilai dia samalah. Fc akan nilai friction kita. Okay, nilai friction akan sama dengan nilai centripetal force kita, which is 41961.5. Kalau dapat ni dapat 41959.5 tu boleh juga, it's up to you. Kita tengoklah tekan kalkulator ambil berapa decimal place kan. So ini adalah direction of frictional force. And direction of frictional force kita tahu is always towards the center as well. Okay, sebab friction yang tolong untuk membuat circular motion itu. So dia adalah towards the center. Okay, boleh tak kelas? Everyone okay? Okay. Alright, okay. Korang ada UPS kan petang ni? Betul tak? Malam. Oh, malam. Okay, kalau malam Miss ambil beberapa minit lagi boleh tak? Boleh. Sebab kita habiskan terus supaya esok kita boleh buat revision. Kita tak payah tengok chapter 6 dah. I take a few minutes Okay, yang ini adalah soalan B. Kita buat yang ni dululah. Okay, so yang ini dia kata a 20 gram stone is tied to the end of an elastic string and rotates in a horizontal circle. So yang ini adalah case 1 kita. Kalau you tengok your handout, case 1 adalah yang case yang cowboy tu. Yang case yang tali cowboy tu, this one is case 1. So bila dia bagi length of the string is 1 meter, 1 meter ini sebenarnya menunjukkan yang ini adalah radius kita. So macam mana nak tahu sama ada dia adalah case 1 ataupun case yang ketiga, which is conical pendulum. Macam mana nak tahu? Kalau dia tak kata anything pasal dia tak ada the word conical kat situ, maksudnya dia adalah case 1. Okay, kalau dia kata contoh macam soalan nombor 7 tadi. Soalan nombor berapa yang tak ada gambar tadi? This one. Okay, soalan ini dia dah kata conical pendulum. So automatically kita tahu yang ini adalah case yang ketiga untuk horizontal circular motion. Tapi bila dia kata horizontal circle macam ni je, okay, maksudnya dia adalah case number 1. So bila case number 1, 1.0 meter ni adalah R kita. So untuk senang kita akan lukis dulu free body diagram. Weight dia ke bawah, okay, dan tension ke kanan. Okay, and then sudah lukis free body diagram, lepas tu dia minta kita calculate the centripetal acceleration. Okay, lepas tu dia bagi kat kita angular velocity, angular velocity is 2 revolution per second. So kita akan convert omega equals to 2 revolution per second. Kita kena tukarkan dia kepada radian per second. Again yang ini dah dalam second. Okay, bila di dalam seconds, kita tak perlu tukarkan dia kepada seconds lagi. So kita convert revolution sahaja. So 2 darab dengan 2 pi. Tak perlu bahagi 60 sebab memang dalam seconds dah. So yang ni kita akan dapat 4 pi. Unit radian per second. Okay, ataupun sama dengan
12.57 radian per second. Okay, lepas dah dapat omega, baru kita kena cari V dulu. V equals to R omega. So kita masukkan radius which is 1. So 1.0 darab dengan omega which is 12.57. Kita dapat V equals to 12.57 meter per second. So this is the V. Okay, lepas dah dapat V, kita tahu AC equals to V squared over R. Dan kita masukkan sahajalah 12.57 squared over dengan R, radius dia which is 1.0. So kita dapat AC equals to 157.91 meter per second squared. Okay, so yang ini adalah centripetal acceleration kita. Okay, so yang itu adalah untuk nombor 9B. Okay, Miss akan bagi attendance dulu dekat chat box. So sesiapa yang macam ada apa-apa hal dan you want to leave, you can leave first, nanti Allah tengok recording. Tapi kalau tak ada apa-apa, then Miss nak habiskan soalan 9A kejap Tapi if you really have to leave, then you can leave dulu. Okay, dan nanti you can tengok recording balik. Okay, lepas tu 9A. Okay, so kita pergi ke 9A. 9A ni dia panjang sikit je, tak banyak. Okay, so kita lukis dulu free body diagram. Okay, free body diagram. Kita lukis free body diagram untuk this pendulum Bila kita lukis free body diagram untuk pendulum ini, kita akan ada weight ke bawah. Okay, kita akan ada weight ke bawah dan kita akan ada dua tension. Which is akan ada sini, akan ada tension A and lagi satu kat sini, tension B. Okay, lepas itu kalau Miss cuba bentukkan dia ke dalam kita punya X and Y axis. So this one is going to be our Y axis and this one is going to be our X axis. Okay, lepas itu kita kena resolve dia. Sepatutnya you buat dalam table tapi Miss tak sempat. Tapi sepatutnya you buat dalam table lah. So untuk TA kita akan ada TA Y kat sini dan kita akan ada TA X kat sini. Okay, dan untuk TB, dia akan ada TBY kat sini dan kat sini kita akan ada TBX. Okay, so that is after kita resolve dia. Okay, jadinya angle yang dia bagi kat sini, angle 50 degrees kat sini adalah angle dekat sini. So kat sini adalah 50 degrees dekat X component kita. Okay, so what you need to do next, macam biasa. Okay, macam biasa kita buat untuk X and Y component. Okay, kita buat untuk X and Y component. So, Miss buat untuk X dulu lah. Kita guna warna biru lah. Okay, so untuk X component, sum of Fx equals to F, disama dengan Fc lah sebab sekarang dia adalah horizontal circular motion. Dia akan bergerak macam ni Okay, so dia adalah horizontal circular motion. So, sum of Fx equals to MAC. Okay, dekat X component, lepas tu awak tengok dekat X component, centripetal acceleration awak akan ke center juga. So this is the direction of the centripetal acceleration. So dekat X component kita ada berapa force? Kita akan ada dua force which is TAX and also TBX. Okay, TAX and also TBX. So kita akan tuliskan dia sebagai, tapi kedua-duanya adalah negatif sebab ke kiri. So negatif TAX tolak dengan negatif TBX equals to negatif MAC. Untuk memudahkan hidup kita, kita jadikan semua positif balik, kita terus cancelkan negatif. Okay, so dia akan jadi TAX tambah dengan TBX equals to MAC. Maksudnya kita cancel negatif both side. Okay, lepas itu, then you look closely sekarang angle berada dekat Y axis. So bila angle berada dekat Y axis, yang X yang akan menjadi cos. Okay, so TAX can be open into TA cos 50 tambah dengan TB cos 50 equals to, kita boleh buka teruslah, MV squared over R. Okay, lepas itu kita boleh buka lagi cos 50 dengan cos 50 sebenarnya adalah 0.643. Okay, so dia akan jadi 0.643 TA tambah dengan 0.643 TB equals to, kita masukkan nilai yang mass ni terus. Mass dia adalah 4, velocity dia adalah 6 squared over R which is 1.3. So kita akan dapat 0.643 TA tambah dengan 0.643 TB equals to 110.77. Okay, so this is equation number 1.
Okay, so far okay tak? So far okay tak? Okay. Okay. Alright, lepas itu kita buat untuk y component pula. Kita buat untuk sum of fy equals to 0. Again dia equals to 0 sebab y component dia tak accelerate lah. Okay, so y component kita ada tay, tby and w. Okay, bezanya tay positif sebab dia ke atas. Sedangkan dia tay tolak dengan tby, tolak dengan w equals to 0. Okay, so again tay akan jadi sin lah. So ini akan jadi ta sin 50 tolak dengan tb sin 50. Sebab tby kan negatif kan, dia ke bawah, so dia jadi negatif. Negatif tb sin 50 tolak dengan mg equals to 0. So kita akan dapat, bila kita tekan kalkulator kita dapat 0.766 ta tolak dengan 0.766 tb equals to mg, which is 4 darab dengan 9.81. So kita akan dapat 0.766 ta, Miss biarkan ta kat belah sini tb Miss bawa pergi belah sana juga. So jadi 39.24 tambah dengan 0.766 tb. So kita nak dapatkan ta sahaja, ta in terms of tb. So ta equals to, kita bahagikan everything dengan 0.766. So 39.24 bahagi dengan 0.766, kita akan dapat 51.23 tambah dengan yang 0.766 bahagi dengan 0.766, kita akan dapat tb sahaja. So this one akan jadi equation yang kedua. So what we're going to do now is kita akan substitute masuk. Okay, kita akan sub equation 2 into equation 1. So ta ni misalkan gantikan dekat sini. Okay, so dia akan jadi 0.643 ta which is 51.23 tambah dengan tb plus 0.643 tb equals to 110.77. Okay, and then kita masukkan lagi, and then kita kena darab masuk, yang ni darab masuk, yang ni darab masuk. So kita akan dapat 32.94 plus 0.643 tb tambah dengan 0.643 tb equals to 110.77. Okay, so kita akan dapat finally 1.286 tb equals to 77.83. Therefore, tension dekat B akan equals to 60.52 Newton. Lepas dah dapat TB dan kita masukkan balik ke dalam equation yang ini, kita akan dapat TA pula. So TA equals to 51.23 tambah dengan TB which is 60.52. Kita dapatlah tension A equals to 111.75 Newton. Okay, so begitulah alkisahnya. Okay, so dia sama je, cumanya sekarang kita akan ada dua tension. So problem dia jadi dekat free body diagram. Okay, tapi as long as you masukkan tension yang betul, awak tahu angle awak kat mana, TAX jadi apa, TAY jadi apa yang ada dekat X component, apa yang ada kat Y component, dan you akan dapat jawapan. Everything else is maths. Tak semestinya awak buat cara miss. Janji awak guna cara yang betul, awak solve it dengan the right maths dan awak dapatlah jawapannya. Okay, so dengan itu kita dah habis chapter 6. Kelas esok kita ada 2 jam. So kita akan discuss, ingat tak chapter 4 revision extra course ni kita tak sempat discuss hari tu. So kita akan cover balik yang itu. Okay, yang mana yang tak sempat kita akan cover balik, dan maybe kita akan buat a bit revision lah untuk UPS awak which is esok. And also make sure you have tried pre-UPS. Ramai lagi yang tak try pre-UPS punya question. So try to make time untuk try. Okay, sebab itu je harapan awak. Sebab sebelum ni kita sangat jarang buat soalan objektif. Okay, so it's very different. Soalan objektif dengan subjektif quite different. So try to take some time untuk try. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Miss hantar link balik. Okay, so make sure you fill in your attendance, and that's all for today. If you have any questions, you can stay. Kalau tak ada apa-apa, itu sahaja. And terima kasih yang buka kamera. Not bad jugalah Miss tengok macam untuk menaikkan semangat Miss. Alright, okay. So thank you everyone. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Okay, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Thank you. Thank you, Miss. Welcome.